saya ada sedikit presentation untuk para sahabat dapat melihat bersama uh, mengenai COVID. COVID lahir lahirnya COVID-19 adalah penghujung tahun 2019. Tapi COVID bukanlah satu kuman yang baru. COVID dah ada lama dah pun. Ya, macam kita kata manusia, manusia dah lama dah pun. Perak man, keluang man, niah man. Banyak, lama dah pun manusia ada. Jadi sama juga bila kita bercakap mengenai COVID. Cuma bila berlakunya COVID tahun pada tahun 2019 ada sedikit uh, kita panggil polemik yang besar ataupun kesan yang agak besar apabila kita bercakap mengenai uh, COVID 2019. Uh, itu yang kita nak kena kenal sikit COVID. Walaupun dah almost setahun COVID bersama kita, saya rasa ramai lagi yang tak mengenali COVID dan tak memahami apa benda lah COVID ni. COVID, COVID, COVID sampai takut. Kan? Sampai uh, bermacam-macam uh, pandangan dan pendekatan kita dari segi agama, dari segi sosialnya, dari segi ekonominya, semuanya berubah. Uh, jadi hari ini saya nak cerita sedikit sebanyak mengenai apa itu COVID dan new normal. Uh, paling penting untuk kita faham pasal panjang lagi perjalanan kita dengan covid tapi panjang lagi laptop ni untuk dijalankan <laughs> sebenarnya kan jadi <coughs> salam maulidur rasul kepada semua sahabat apa yang kita nak bercerita mengenai covid ni sebenarnya covid ni tuan-tuan nama dia kita kenal COVID dengan nama Corona Coronaviruside. Itu nama dia. Macam kita lah manusia Homo sapiens. So nama COVID Coronaviruside. Sebelum so, jadi manusia kita ada Corona Contohlah Homo sapiens untuk manusia, untuk coronavirus nama dia Coronaviruside. So bila kita bercakap mengenai Coronaviruside ni, macam manusia juga dia berubah mengikut zaman. So sama dengan coronavirus, dia berubah pada tahun-tahun berikutnya dia akan follow berubah dan berubah dan berubah. Cumanya dalam segi COVID itu sendiri dia dia tak sibuk nak kacau manusia. Dia sibuk kacau haiwan. Tapi bila kita sebut antara dua makhluk manusia dan COVID, apakah dua makhluk ni? Jadi dua-dua kita sebagai Muslim kena memahami satu benda bahawa Uh, semuanya adalah makhluk Allah. Paling penting itikat kita sebagai Muslim lah. Sebagai doktor Muslim pun, orang cakap kepada saya, doktor macam mana takut ke tidak? Makhluk Allah. Covid tetap makhluk Allah. Ada ke Covid makhluk orang? Tak ada. Kadang-kadang kita kat situ yang jadi masalah kat kita apabila kita uh, merasakan Covid tu bukan makhluk Allah. Nah, ha, ini kita akan go through dekat saya punya slide. Kenapa kita kita risau Uh, kita akan bercerita mengenai covid as a whole lah. dah dah ready dah slide ni <laughs> pasal hari jumaat Allah apa para khatib akan khutbah jumaat ya ayuhal lazina amanu lupa pula apa uh, solat azariat uh. ada dalam ni ingat macam tak ingat nampak ramai tak ingat terus Allah <laughs> wa ma khalaqtu jinna wal insana illa liya'budun. Ha, imam Khatib selalu baca dalam khutbah kan. Wa ma khalaqtu jinna wal insana illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu untuk menyembahkan datu. Tapi itu jin dan manusia tapi Allah sebut dekat dalam Quran semua dekat muka bumi ini bersujud dengan dia. Tak terlepaslah Covid pun. Ha, so bila kita sebut mengenai makhluk halus, ha, makhluk halus, kuman-kuman, kita ada tiga grup yang besar. Pertama virus. Kedua bakteria. Ketiga Antara dua, antara dua ini yang kita kata orang bunian lah, ha. jin dan manusia tengah-tengah, so orang bunian tu so, itu group dia dan juga kulat, fungus dalam struktur kuman-kuman uh, yang boleh buat jangkitan pada manusia itulah dia, virus, bakteria, antara virus dan bakteria adik beradik, kemudiannya kulat, itu hebatnya Allah Taala dia bagi benda halus je halus je nama dia coronavirus pun kita takut dah kan ha, jadi macam mana Allah sebut dalam Quran namrud dibunuh oleh oleh nyamuk sama lah. so bukan setakat covid je banyak benda lain boleh kacau manusia ni jadi bila kita bercakap mengenai covid pertama sekali bila covid uh, yang mula-mula timbul idea ataupun timbulnya COVID adalah pada tahun 2002 2003. Yang mana bermula SARS di China di Guangzhou. Semua orang tahu masyarakat China-China bukan China di sini, China-China adalah masyarakat yang semua kat muka bumi ini dimakan. Betul? Semua. Semua benda dimakan. Asal boleh makan dia makan. Jadi di China asalnya Covid adalah daripada kelawar. Itu SARS yang hanya yang akan tetapi Covid semasa uh, semasa Covid SARS kematian hanya 10% dan tidak berjaya merebak antara manusia dan manusia. Kemudian pada tahun 2009 2010 lahirnya MERS. MERS Covid unta dengan manusia. Unta dengan manusia dijeda. So kalau para-para sahabat dari kawan-kawan yang pro so called pro konspirasi mengatakan ini agenda tu, ini agenda ni, COVID menunjukkan percubaan dia. Kan percubaan dia. So bila kita bercakap mengenai mengenai uh, COVID itu sendiri, dia dah buktikan dia cuba untuk menjangkiti manusia sejak daripada Uh, tahun 2000 sebelum ni sejak teknologi telah diketahui sejak pada tahun SARS 2002 dan kemudiannya 2000 uh, 10 11 kemudiannya sekarang. Okey, tapi pasal topik hari ini berkaitan dengan dengan Maulidur Rasul. Pasal tu saya cerita sikitlah new norma itu sunnah. Eh, jadi kita akan cover tiga topik sikit. Eh pasal mana Allah sebut dalam Quran, "Kul in kuntum tuhibbunallahi" fatta bi'uni yahbibkum yuhbibkumullah ya fir lakum zunubakum wallahu ghfurur rahim ikutlah ha ikut nabi sekarang ni kita ni maklumul rasul ikut nabi okey so kita tengok macam mana covid ni bergerak ha okey ni covid kalau tuan-tuan tengok dalam slide tu covid covid ni tuan-tuan macam kita kata manusia ni manusia secara amnya sama je sikap dia gelojoh kuat makan, tidur, manusia. COVID pun sama. Cuma COVID menunjukkan sikap yang tetap. Sikap dia tetap, bayang eh. Saya cakap tadi Mas covid. Mas covid, alamak sembunyi ni. Pada tahun 2012, SARS tahun 2003 dan COVID-19 2019, sikap dia sama. Dia hanya masuk ikut tiga pintu hidung, mulut, mata. Dia tak sibuk pun masuk ikut tangan, tak sibuk pun masuk ikut darah, tak sibuk pun masuk, masuk ikut air. Dia sama. So manusia berubah sikit, manusia boleh naik kereta, naik bas, LRT, ini tak. Dia ikut sama. Sepanjang series dia dikenali, COVID hanya merangkiti manusia dengan tiga jalan. Walaupun dia MERS-CoV, walaupun dia SARS, walaupun dia COVID-19, so bila kita tengok SARS sebagai contoh, SARS kematian 10%, maksudnya kalau dalam bilik ni ada masjid, ni ada 10, 100 orang, 10% akan mati kalau kena COVID, kalau MERS-CoV, ataupun yang unta, yang mana Saudi uh, tak menggalakkan kita melawat uh, ladang unta, walaupun orang Malaysia sibuk suka ladang, pergi ladang unta pasal kita jarang tengok unta, pergi umrah ya, tengok unta antara pakej umrah adalah melawat ladang unta kan, so Kematian yang disebabkan oleh MERS-CoV 34%. Maksudnya kalau 100, 30 mati. Itu MERS-CoV. Itu MERS-CoV. Eh? Ha? Ini tapi dua ni tak dapat dapat uh, tak dapat me, menjangkiti manusia dengan manusia dengan jaya. Haiwan kepada manusia dia berjaya. Pasal corona virus bukan orang bukan manusia punya virus. Dia virus yang hanya menjangkiti asalnya haiwan kucing, anjing, kelawar. Eh? Tapi bila kita tengok mengenai COVID, COVID punya kematian yang disebabkan COVID hanya 4.1%. Maksudnya kalau 100 orang, 4 je yang mati. Sikit je pun. Kan? Kalau kita tahu, sikit je pun. 104 je mati. Okay? Bila kita tengok pula bawah lagi, by umur. Ini penting untuk kita cakap. Kalau by umur, kosong sampai 30 tahun, sebenarnya tak ada apa-apa berlaku. Ada batuk semua sikit-sikit lah. Walaupun nanti tuan-tuan mesti tanya, Kak Sabah ada mati baby doktor? Ha, itu kita ulas kemudian. Okay? Tapi, kalau kita kata antara kosong sehingga 30 tahun, kebanyakannya tidak mempunyai apa-apa masalah. Akan tetapi bila masuk di umur 30 ke atas, dia akan tunjuk satu ada pula tunjuk komplikasi. 30 40 50 60 macam masjid ni jemaah jemaah di Malaysia masjid Malaysia kebanyakannya pen channel 55 ke atas remaja tak nampak pun nah contoh. Jadi yang tinggal bila kita lihat yang begitu automatically sahabat-sahabat atau para jemaah masjid yang berusia 40 ke atas atau pencen, majoriti mempunyai at least satu pakej penyakit. Betul? Paling kurang ada satu. Macam saya hari ini saya kena gout. <laughs> kena gout out pula hari ini. Tiba-tiba so, pula kena, tak pernah-pernah kena, kena. Kan? Jadi, bila kita sebut mengenai siris uh, COVID yang menyebabkan kerisauan komplikasi dan kematian apabila seseorang itu mempunyai penyakit-penyakit bersama dengan dia contoh penyakit jantung atau kardiovaskular uh, kedua kencing manis ketiga chronic respiratory disease maksudnya apa geng-geng yang smokers yang smokers daripada muda sampai ke pencen lepas tu dah mula mengah asal contohnya so terdedah juga darah tinggi hypertension pun boleh kanser ha, hanya 0.9 sahaja yang tidak mempunyai apa-apa masalah tapi tetap 0.9% yang masih lagi menunjukkan masalah mungkin berkaitan dengan dengan uh, umur itu sendiri dan by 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 apa kita panggil jantina orang lelaki lebih banyak dijangkiti berbanding dengan orang perempuan. Pasal kenapa? Orang lelaki lagi banyak mengayau daripada orang perempuan. Betul lah kan? Orang perempuan banyaknya suri rumah lagi. Walaupun kita kata kat KL banyak orang perempuan bekerja, masih lagi orang perempuan ramai di rumah. Berbanding dengan orang lelaki. Ha. Bila saya kata tadi, transmission dia, walaupun kita kata kita kata dulu sampai sekarang, ini sikap dia. Yang tuan-tuan kena faham. Sikap ni penting. Dia bergerak melalui droplets udara. Droplets. Bukan airborne. Droplets tu masuk apa? Keluar. Atau bila cakap bersembuh, keluar. Kan? Para jemaah yang kadang-kadang yang pencin gigi dah tak ada. Tersembuh, keluar. Itu. Atau bersin, keluar. Okey? Dan dia mesti bersentuh. Mesti bersentuh ah ha, dan menjangkiti macam saya kata tiga je jalan dia mata hidung mulut itu je jangan complicated dah ha kita kena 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 bercakap dengan dengan ilmu masa tahun masa awal-awal kita tak kenal coronavirus ni mungkin agresif mungkin tak agresif sekarang ni dah setahun berlalu coronavirus PL dia sama maksudnya betullah apa yang Allah cakap semuanya sujud dan ikut cakap dia tak ada dia nak extend-extend dia. Dia ikut ni je. Tak ada rasa nak ikut ikut kaki ke tak ada. Ikut air dalam toilet tak ada. Eh, ini coronavirus. Dan itu gambar yang masa punca bermula mula di Wuhan. Di Wuhan. Dan bila dia dijangkiti dan favorite coronavirus menjangkiti melalui saluran pernafasan. Tiga ni berkait dengan saluran pernafasan. Mata kita ni ada kelenjar bersentuh dengan hidung. Ni, telinga air mata ni, dia satu track ni. Masih lagi satu track. Eh, so tiga ni. So bila kita kata hidung ni, hidung saluran pernafasan. Tekak ataupun mulut ni masih lagi saluran pernafasan. So favorite dia adalah saluran pernafasan. Dia walaupun kita kata daripada side sini kita ada saluran pernafasan dan saluran pemakanan, dia tetap pergi saluran pernafasan. Dia tahu jalan dia. Tak ada dia orang Negeri Sembilan nak balik ke Kelantan balik Negeri Sembilan. Tak ada. Impossible. Nak balik gantau, balik gantau. Ialah. Tak ada nak pergi pusing dulu ke KL, patah balik gantau. Tak ada. So, coronavirus sama. Tempat kerja dia, paru-paru. Itu tempat kerja dia. So, jalan dia atas ke bawah. So, bila dia lalu dalam pernafasan, simptoms dia yang boleh dia tunjukkan adalah demam. Masuk ke bawah sikit, dia batuk. Masuk ke arah tekak, dia sakit tekak. Masuk ke paru-paru, terus sakit dada atau tak boleh bernafas. Cuma bila dalam keadaan dia dah cross border macam contoh badan dah terlalu lemah dia dah masuk dalam satu keadaan yang kita panggil viremia maksudnya apa virus dah cross dan lepas daripada paru-paru masuk dalam darah berenang sesuka hati dalam darah masa tu baru bawah pinggang terlibat jantung terlibat otak terlibat datanglah marti organ failure especially pada orang-orang veteran atau yang mempunyai penyakit-penyakit tertentu. Just bayangkan bahawa askar dalam badan rupo macam atuk tu juga. Macam mana nak pegang? Kan? Ah ha, simple je. Askar Melayu umur 25 tahun dengan askar Melayu umur 80 tahun. Macam itulah keadaan dia. Ah ha, jadi automatically you tak boleh nak handle jangkitan tak boleh nak handle jangkitan tu sendiri. saja saya kata tadi. So bila kita kata kita sebagai muslim walaupun orang cakap sains, muslim, sains dan Islam, orang cakap perubatan moden tak selari dengan sains, itu memang satu fakta yang sangat-sangat salah. Allah sebut dengan jelas dan segala kat muka bumi ni semuanya hak milik dia, tunduk dan menurut suka rela dan terpaksa. Allah sebut dengan jelas dah So, kita macam ni kita nak kata ah, Bukan kot, orang ni cipta kot Orang ni cipta kot Impossible Singa di hutan boleh dijinakkan, betul? Gajah di hutan boleh dijinakkan Tapi sikap buas tetap sikap buas singa dan gajah Kalau tak kenal Tuan dia, dia tetap faham Tak ada dia kata jumpa Dr. Zakrul, dia jilat-jilat Pasal dia uh, orang Tuan Haji punya contoh tak ada. Pada Tuan Haji dia lembut, tapi pada kita dia faham. Sama. So bila kita sebut mengenai coronavirus, boleh tak dicipta bertentangan dengan apa yang Allah sebut? Al-Khaliq hanyalah Allah. Nak ambil untuk jinak mungkin boleh. Ha ya? Macam contoh, kita nak jadikan lah, tukarlah katakan pro-gang, pro-konspirasi pro selalu cakap, dijinakkan ataupun dicipta di oleh agenda Yahudi. Tak boleh, bertentangan dengan Allah. Allah sebut dalam Quran, suruh, suruh paksa cipta unta, cipta lalat dalam Quran. Tak boleh. Memang bukan urusan manusia untuk mencipta. Mengubah genetik, boleh. Itu ilmu yang Allah Ta'ala bagi. Nak jadi, contoh yang paling jelas lah, rimau di hutan dijinakkan. Boleh je lah kalau nak buat. Tapi complicated sangat untuk kita berfikir. Pasal sofa yang kita tahu dia hanya merebak dengan tiga cara pun. Kalau kita nak genetik engineer, baik kita buat dia complicated lagi. Masuk ikut kulit, tembus ikut kulit, masuk ikut telinga. Kalau kalau nak bunuh orang betul-betul lah. Alang-alang nak buat, buat betul-betul. Nak buat genetik engineering bukannya senang. Kan? So, yang paling penting untuk kita faham bila kita faham ini dan kita faham. Since daripada dulu sampai sekarang macam saya kata, dia hanya boleh dimerebakkan dengan batuk, bersin, kontak dan mengusik mana yang tercemar. Ini penting untuk tuan-tuan faham. Umat Islam faham. Pasal umat Islam kita dah setahun berlalu, almost setahun, kita duduk sibuk, staff tak dapat. <laughs> staff tak dapat, staff tak dapat, staff tak dapat. Bila nak lockdown je, masjid jadi mangsa dulu. Ha, kita kena kena nak lockdown je masjid je masa dulu. Jadi adakah kita nak proaktif macam mana? So kita kena faham dulu supaya kita boleh ber, berhujah supaya macam mana kita nak gerak. Pasal umat Islam dia kena sentiasa ke hadapan. Kalau tak kita komplain tapi kita memahami. Okey, ni hari ni ni data. Setakat ni eh, ini semalam punya data tau. Uh, semalam punya data 30,000 Malaysia, 640. Total worldwide 45 juta. 45 juta. Kematian Malaysia 246. Total kematian dunia 1.2 juta. Sikit ke banyak? Sikit je lah. Population, population Malaysia 32 juta. Baru 30 ribu kena. Eh? Kata banyak, eh? Baru 30 kena. Meninggal pun 246. Dunia 7 bilion. Kena baru 45 juta. Yang mati baru 1.18. Very small percentage. Ini adalah figures kalau you all tengok. Ui, sikit je. Apa nak risau? Betul tak? Apa nak risau? Sikit je. Bukan itu yang isu yang kita nak cerita. Hari ini punya kes. Kes terbaru setakat pukul 12. Malaysia 799. ICU 90. Okay. Kalau kita ambil numbers begitu, kita rasa oh, hey, banyaknya 799. Tak, you kena analyze betul-betul. Adakah dia sebenarnya, pasal satu bila Kementerian Kesihatan menetapkan clusters supaya dia tahu mana kawasan yang terlibat. Paknya ambil kesempatan atas data kita tak tepi. Kita cerita mengenai fakta je kat sini. Contoh, kluster penjara. Macam kita di Senawang, kluster Asofi. Contoh kan, kluster Asofi. Maksudnya kenapa panco nak terlibat? Kenapa orang panco dan orang lavender nak risau? Pasal yang terlibat hanya pelajar-pelajar Asofa. Pelajar-pelajar asofa Tak terlibat pun orang lain Dan dia terduduk dalam tu Terkurung dalam tu Tak ada pun dia orang keluar pergi giant Kecuali kalau budak-budak tu keluar lah Tapi setakat ni kita tahu dia tak keluar Jarang kita tahu dia orang keluar pun So kebanyakannya dia orang stay dekat dalam tu Dia orang duduk dalam tu Kenapa kita dekat dekat Pancu Ataupun dekat Paroi Dekat Lavender risau Pasal kluster senawang bermula daripada Asofi. Semua orang tahu pelajar-pelajar Asofa duduk dalam tu. Tak ada keluar Walaupun dari segi numbers 100 lebih Tapi dia orang tak keluar So kita tak perlulah rasa Alamak Masjid perlu ditutup pula Contoh Sebagai contoh Ini penting Pasal bila kita Kerajaan namakan clusters Supaya kita memahami Supaya kita tak panik Masa tahun permulaan Covid Kita memang tak patut panik Kita patut panik Kenapa? Pasal kita tak kenal Kita tak tahu sikap dia Kita tahu lahirnya Coronavirus yang baru tapi kita tak tahu PL dia berubah atau tidak. Kita tahu dia garang, dia boleh berjangkit cepat. Tapi kita tak tahu macam mana keadaan dia pada masa itu. Sekarang ni kita dah tahu dah. Kita tahu dia senang merebak. Kita tahu dia merebak antara manusia dan manusia mengikut tiga jalan. Kita tahu 80% tidak mempunyai simptom. Maksudnya dalam masjid ni kalau 100 orang, 80 tak ada simptom. 20 yang ada simptom. Dalam 20 yang ada simptom 1% mati contoh. Kan? Jadi itu yang paling penting. So bila kita lihat data ni, ini data setakat hari ini, kita tengok yang paling penting kita nak highlight adalah itu. 90 katil ICU. Ini yang paling penting bila bila CDC atau KKM negara-negara yang cerita pasal COVID, dia bukan risau pasal kita semua kena COVID, tidak. Dia risau kalau semua kena COVID serentak. Pasal kalau semua COVID serentak, ICU katil Negeri Sembilan ada berapa banyak katil? Negeri Sembilan ni sekejap. Negeri Sembilan, tak mungkin luar Negeri Sembilan. GH, Pilah, PD. Kalau kata KKM punya lah eh. Majority, majority orang kita lah yang boleh pergi. GH, Pilah dan Port Dyson yang ada ICU. Masyarakat Negeri Sembilan ada berapa orang? Berapa juta? Dua juta. 2 juta masyarakat. Negeri Kalau kena at one point, terus meletup. 2 juta. Tak adalah 2 juta, kita kata 80% kena. 80% kena, maksudnya 1.6 juta terkena pada satu masa serentak. 20% menunjukkan symptoms. Daripada 1.6 juta, dah berapa? Dah 320 ribu. 320 ribu, kata 10% je perlu ICU. Takkan collapse? Macam mana nak masuk wad? Itu urusan yang sebenar. Bila kerajaan menetapkan bahawa ini yang kita kena buat, lockdown ke apa benda, supaya semua orang akan kena. Itu pasti. Semua orang kena. Tapi kami tak nak you all kena serentak. Itu je. Kena perlahan-lahan sikit-sikit supaya kita boleh handle. Itu yang paling penting. So, dia tanya keadaan sekarang. Macam contoh kita tengok sekarang. Di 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 Sabah sebagai contoh. Sama juga. Yang ada hospital yang ada ICU, Tawau, Kuala, uh, Kota Kinabalu dan Sandakan. Pasal tu mobilisation team tu berlaku. Pasal kepakaran. Macam katakan orang, orang Federal Raja Lias kena perlu ICU. Jenuh, jempol tak ada ICU tuan-tuan. Tolak ke pilah. Pilah ada berapa katil je? 10 katil. Penuh. Tolak ke GH. GH ada berapa? 20 katil. Kesudahannya? Sadaqallahul Azim. Ha. So, ini penting nampak tak? Orang orang dalam geng dalam social media orang menyatakan perbezaan ala sama je denggi dengan covid. Saya tunjuk denggi punya data. Denggi punya data dalam keadaan sekarang ni Melayu Malaysia punya data. 2020 lah, kan, sampai Jun. Memang denggi punya data, denggi punya data lagi banyak pada covid pun. Denggi lagi banyak pun. Tapi denggi kita nampak nyamuk tu. Kita boleh nampak, oh pancu ada denggi. Sembuh, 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 sembuh. Itu pun orang-orang kita tak bagi kerjasama. Betul? Denggi lagi menakutkan. Memang denggi lagi banyak kematian bila melibatkan denggi dan COVID. Itu pun orang kita tak ambil cakna, tak ambil berat. Tapi denggi kita boleh ambil intervention pasal kita nampak nyamuk tu datang. Berbanding dengan COVID, kita pergi speed mat, tak tahu siapa yang ada. Urusan kita, kita tak nak orang kena masa serentak. Jadi bila you tak boleh compare denggi dan uh, covid, dua benda yang totally berbeza. Denggi merebak melalui nyamuk. You settlekan nyamuk, you settle masalah. You ambil, tapi denggi ni saya sentiasa kata, dia masalah kejiranan. Selagi umat Malaysia ataupun umat-umat manusia ni dah mula meninggalkan semangat kejiranan, tidak memperdulikan kejiranan Dengi pun akan terus ada So Covid Allah Ta'ala hantar mesej senang je Lockdown <laughs> Lockdown Bersihkan rumah Pasal tak ada kerja Bersihkan rumah Bersihkan pokok okit Bersihkan semua Bersihkan aquarium Kesudahannya dengi pun berkurang Tapi bila dah lewa sekarang ni Dengi naik balik Sebenarnya dengi 9 punya dengi dah naik dah Tapi Pasal Covid lebih menghantui Jadi menyebabkan orang Terlupa mengenai Dengi ada juga orang menyamakan coronavirus dan influenza. Eh, nama pun lain tuan-tuan. Macam mana boleh sama? Coronavirus dan influenza, influenza datang dengan season, dengan musim. Okey, macam contoh sekarang ni patutnya musim influenza dah. Tapi kerana adanya COVID, semua tuan-tuan pakai mask, influenza tak muncul kerana apa? Dia apa melalui proses yang sama. Proses kerja dia sama. Dia tetap melalui hidung dan mulut. Influenza season. Sekarang memang musim influenza. Bulan 10, 11 masuk tengkujuh musim influenza. Sampai lebih kurang bulan 2. Dan influenza datang dengan empat jenis A, B, C, D. Dia ada grand dia. 4 A, B, C, influenza A, influenza B, influenza C. Dan influenza A yang paling garang dan influenza A memang lagi banyak membunuh dari segi numbers. Tapi berbeza dengan uh, COVID. Tapi dalam segi SARS, COVID dia hanya satu jenis sahaja, nama dia SARS jelah. COVID-19 coronavirus sajalah. So dia tak ada dia adik adik yang lain. Berubah mungkin. Cuma kita tengok eh, ini data di US. Data di US menunjukkan COVID sampai bulan Mei, kes dia jangkit satu juta, satu poin satu juta. Kematian dia enam puluh lapan ribu. Influenza pada period yang lebih kurang sama menjangkiti empat puluh empat juta. Kematian sama, enam puluh satu ribu. Nampak tak? Beza. Mana lagi garang kalau tengok data ni? Garang lagi COVID. Ha, dah garang lagi COVID. Cuma... Kita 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 rawat apa yang kita tahu. Kita kita ambil data dari segi apa yang kita tahu. So, bila segi influenza, sesiapa yang menyamakan COVID dan influenza, dua benda yang berbeza. Memang pintu masuk sama. Bila pintu masuk sama, hidung dan mulut, pasal badan manusia tu statik. Tak ada dah hari ni kita berubah kulit hari ni, hari ni ada bulu sikit, besok bulu lebih, lusa rasa-rasa nak bulu lebih kurang, kurang, tak ada. Badan manusia bertindak dengan cara yang sama. Mana-mana virus atau bakteria atau kulat ataupun apa benda yang masuk ikut hidung kita, kita pasti akan rasa tak selesa sama ada block nose ataupun keluar air hingus. Itu sistem yang badan kita tetapkan untuk kita flushing. Masuk dalam sikit kita rasa tak selesa. Masuk dalam lagi kita rasa sakit tekak. Badan kita mesti askar-askar sepanjang jalan ni akan berperang untuk menghasilkan menghasilkan tindak balas untuk clearing. Wa'ima nama dia apa pun virus tu eh? Wa'ima nama dia Coronavirus, influenza, rhinovirus Coxsackie virus, virus uh, Adenovirus Semua para influenza virus Banyak virus-virus ni Setetap menunjukkan PL yang sama So bila para sahabat dekat luar sana Kata alah covid sama je dengan influenza Salah Badan kita bertindak dengan cara yang Very systematic kalau askar Melayu dia bunuh komunis, dia bunuh semua askar yang cross over border. Dia tak peduli pun. Itu komunis tak komunis. Sama. Sistem badan kita, at, at defense, sama. You cross border, kita lawan. Itu, itu pasal bila tengok, pertama sekali demam adalah simptom yang utama. Demam mesti menunjukkan jangkitan. Okay. Jadi sama ada dia sama atau tidak, cara kerja adalah cara kerja dia yang berbeza. Pintu masuk dia sama. So, bila kita kata mengenai ada tak apa beza lagi? COVID ni tak ada langsi ubat. <laughs> vaksin pun tak ada. Ah ha, itu masalah kita kat sini. Influenza ada vaksin. Ada ha, walaupun effectiveness dia. Effectiveness maksudnya kalau kita cocok influenza berapa persen saya boleh betul-betul tak kena influenza doktor? Ah ha, orang tanya macam tu kan. 60% saja. Dia bukanlah perfect. Tak ada yang perfect pun. Cuma dalam kes influenza, belah US yang banyak mewajibkan. Cuma kita galakkan kepada sesiapa yang mempunyai penyakit-penyakit tertentu. Dan budak-budak yang mempunyai penyakit-penyakit tertentu. Sama approach kita. So kat mana datangnya keperluan new normal Keperluan new normal adalah ini tuan-tuan tengok flatten the curve. Ini yang paling penting untuk saya cakap. Semua orang kena faham yang ini. Kita tak peduli pun kalau kena seorang-seorang. Dalam masjid ni seorang, lepas minggu seorang, lepas minggu seorang, lepas minggu seorang, lepas minggu seorang. sebagai contoh. Tak ada masalah. Kita boleh handle. Tapi kalau besok keluar semua kena. Ha, ini kita tak boleh handle. Itu kerana itu kita nak flatten the curve. Pasal jangkitan. Bila wabak ni datang, jangkitan datang. You all imagine perang dunia. Bila uh, Nazi menyerang negara-negara atau Japan menyerang negara-negara. Kan? Kita ambil manusia punya analogi senang. Ada tak dia angkat handbrake? Bila Jepun mendarat di kota baru, dia terus gerak ke Singapura. Dia tak ada pun bertangguh. Dia jalan je. So, sama. Virus bila dah mula establishkan jangkitan, manusia dengan manusia, dia ada cata cara dia. Dia mesti menjangkitkan manusia tu secepat mungkin, sepantas mungkin, pasal kerja dia siap. Supaya manusia akan terhasil manusia-manusia yang mempunyai antibodi yang tinggi. Itu dah sunnatullah. Sunnatullah. Pasal tu sepanjang dulu sejak kewujudan manusia, sejak zaman Nabi Adam sampai sekarang sentiasa ada wabak-wabak tertentu yang Allah Taala turunkan yang kuat yang akan survive yang ada yang boleh bertahan dengan jangkitan yang boleh survive yang cukup makan yang boleh survive so sama bila kita kata jangkitan itu kita imejinkan macam askar. Dia gerak dengan laju, dia tak peduli dia mesti nak tawan badan tu, dia akan tawan sampai Singapura. So askar tengah-tengah ni Duduk lawan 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 nak bagi pergerakan diperlahankan supaya sana dapat bersedia. Sama dengan sekarang. Cuma bezanya sekarang kita bercakap mengenai sejak habisnya ketamadunan Islam, kita bergerak dalam struktur kapitalis. Yang mana apa yang mana semua berdasarkan keuntungan. Kerajaan yang bertanggungjawab menyediakan perkhidmatan kesihatan. Contoh kan. Dia yang tinggal ada dua sistem kesihatan. Satu sistem berorientasikan keuntungan. Satu hak asasi manusia yang diberi oleh kerajaan. So bila pihak kerajaan tak dapat menyediakan. Tak, ber, tak boleh bersedia untuk menyediakan kapasiti dari segi katilnya, equipmentnya, ubatnya kepakarannya pasal itulah kita kena ambil tindakan flatten the curve 80% rakyat Malaysia akan dijangkiti sebagai contoh cuma lambat atau perlahan itu a so kita flatten the curve supaya hospital boleh jaga you all kalau tidak sepanjang covid PKP kalau tak, tak lah, kalau tuan-tuan ada mas, ada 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 sejarah atau ada saudara mara yang meninggal masa PKP, semuanya takut PKP, takut COVID. Denggi pun disalahkan COVID, Buasir pun disalahkan COVID. Cirit-birit pun COVID. Tapi COVID datang dengan tu je tadi kan betul tak? Tapi ketakutan yang melampau terhadap COVID ni. Melampau lah. Saya kata melampau lah. Sekarang ni patutnya kita dah tenang dah. Sebelum ni kita boleh melampau. Sekarang ni patutnya semua dah patut bertenang. Selagi tiga benda kita jaga tadi. Norma baru. Yang ni, pakai mask, pasal dia merebak melalui sini, dah masuk tangan. Itu je. Saya tak sebut penjagaan sosial lagi. Ha. Okay, penjagaan sosial tak terpilih dulu. Okay. Jadi ini yang paling penting. Kalau tuan-tuan tengok graf yang ini, saya tunjuk wabak dan intervensi. Kalau kita biar, automatically terus melantun je. Biarlah, biar-biar. biar. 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 So automatically garis yang purple tu semua akan naik melantun. So masa ni akan collapse. Tapi bila kita buat penjelakan sosial semua akan kena tapi perlahan. Perlahan. Kenapa dia orang sibuk dengan penjelakan sosial? Kenapa dia orang sibuk dengan pakai mask? Pasal dia dia orang tahu kita boleh kaji virus. Kita nampak pergerakan virus. Kita nampak cara dia dan dia orang buktikan dengan research. Ah ini penting. Bila dia buktikan dengan research, kita umat Islam kena faham. Sains dan Islam selari. Semua ustaz faham benda tu. Ustaz semua cakap. Kan? Allah sebut pasal nutfah, mudrah, kejadian manusia. Allah sebut dua, dua laut yang dipisahkan. Allah sebut. Tapi, kita tak buktikan. Kesilapan kita, kita tak buktikan. Contoh, ini, Lancet. Lancet ni, tuan-tuan, adalah satu high impact journal maksudnya study kalau kalau Lancet publish tu memang doktor tu rasa banggalah pasal oh diterima Lancet <laughs> journal yang besar dia study 172 study melibatkan 25697 pesakit dia buat observe dia observe study observe observe maksudnya kita boleh buat observe penjarakan sosial pakai mask dua je dan dua ni dan mata pakai shield tu yang menunjukkan reduction reduction infection tu 80% dikurangkan. Maksudnya kalau tuan-tuan semua berjarak 80% tak 80% berjayalah, tak ada lah. Nampak? Ini penting. Okey, kita balik kepada penjarakan sosial masa solat. Hikmah yang paling besar adalah saf. Saya saya menyokong penjarakan sosial. Tapi saya tak jokong penjarakan SAF. Saya tak sokong. Saya tak sokong. Okey, kenapa? Antara SAF depan dan belakang, berapa jarak dia? SAF depan dan belakang. Lebih satu meter, tuan-tuan. Allah Ta'ala dah tetapkan. Nabi dah tunjuklah. Lebih satu meter. Ah, ha, tapi, kiri dan kanan kita dapat, betul? Secara fisiologinya, secara karakter anatominya, kita tak ada pun nak batuk ke kiri ke kanan. Pandang kiri ke kanan. So kita masih ada di kehadapan. Dan kalau semua pakai mask, boleh je nak saf rapat. Akan tetapi, sains bergerak dengan agama ni. Kita kena buktikan bahawa saf rapat dan tak rapat tak ada beza. Itu tanggungjawab kita. Bukan pumpam-pumpam-pumpam tak ada data. Kita mesti tunjukkan data. Kita mesti tunjukkan bahawa penjarakan sosial, versus saf in solat tak ada beza pasal saf antara saf dah lebih 1 meter kiri dan kanan kita yang rapat sekejap syarat dia satu lagi kita mesti habiskan secepat mungkin dan orang yang bersolat mesti orang-orang yang sihat orang-orang yang sihat batuk selsema tidak boleh datang ke masjid ini sikap yang mesti ada pada umat Islam untuk amanah dalam menjaga kita punya jemaah dan agama kita. Agama ni syumul izah umat Islam ni. Tapi kita kena faham. Kalau kita tak faham kita rasa ah sosial lepas tu kita nak salahkan pihak majlis. Sebagai contoh, majlis mendapat aa uh, input daripada KKM daripada data ni lah, macam mana data ni kita tunjuk data physical distancing so macam mana kita nak counter kita tak ada inisiatif untuk counter, kita pegang je lah faham tak, jadi ada, saya membantah tapi saya pegang, pasal saya tak hati pasal tak ada, tak ada jujah sain mengatakan, tak ada beza jadi kita pegang, kita tak boleh nak kata ini agenda konspirasi ini agenda Yahudi, berjarak Tak, tak tak tak, sekarang ni kita cerita macam mana nak buktikan kalau kita nak cerita sekarang, kita cerita untuk kita buktikan bahawa penjarakan SAF tu tak valid. Ha, dan kita buat studies. Kita suap panco, kita suap masjid negeri, kita suap uh, lavender contoh. Dan kita buat satu bulan observational study, kita tengok konkret. Ada tak case sebagai contoh? Ada tak COVID? Barulah valid. Barulah kita kata tak ada beza. Itu yang paling penting untuk kita faham. Dan bertepatan dengan maulidur Rasul adalah kita mesti menjaga diri kita dengan cara apa yang Nabi ajar So ini rawatan dan vaksin Saya cakap ulang tadi Vaksin dan rawatan Tidak ada untuk virus ini Akan tetapi Nabi sebut dengan jelas Janganlah kita kata tak ada Kita umat Islam Nabi sebut Allah bagi penyakit Allah bagi ubat Jangan risau Masa saya undergrad dulu Masa mula-mula nak jadi doktor HIV pun tak ada ubat Kan? Sekarang HIV ada ubat. Hidup sampai 20-30 tahun pun. Uh, yang provided dengar cakap, makan ubat. Kan? Sama juga, dia kata Allah sebut. Semua dekat muka bumi ni sujud dan tunduk. Jadi kita jawab soalan ni. Soalan ni penting. Soalan pandemik atau konspirasi. Adakah ini pandemik yang diperancang ataupun konspirasi? Apa itikat atau pendekatan kita sebagai muslim Ataupun uh, Sebagai sains Doktor kan? Pasal saya tahu Ada orang banyak tanya Mengenai uh, Video yang diviralkan Daripada So called association uh, World doctors lah Sebagai contoh Sebenarnya dia ada tujuh karakter Untuk geng-geng pro-konspirasi ni Dia sentiasa kontradik Dia cakap dia sentiasa kontradik dengan fakta Kedua dia suspicious banyak sangat. Kita bagi apa benda pun dia suspicious. Bersangka buruk je. Bersangka buruk je. Kita umat Islam, tuan-tuan, mesti berpegang satu pada fakta. Kedua, husnuzan pada fakta bayun. Ketiga, nefarious intent. Maksudnya, apa benda yang kita cakap, kalau benda yang mengenai, geng, kalau saya bukan nak katakan, jangan taksub dan melampau. Kita berpegang pada apa yang kita nampak dengan ilmu. Ilmu mestilah ada. Ada, ada adab mengenai ilmu tu. Cuma kita bercakap mengenai ilmu jangan semua kita kita kata covid rupa begini ini agenda yahudi kita kata covid jalan begini ini agenda yahudi senang betul yahudi dapat nama kan kemudiannya bila kita keluar je satu contoh vaksin mesti ada something wrong mesti tak percaya lepas tu acah-acah jadi mangsa kenapa kena buang kerja kenapa kami kena lockdown kenapa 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 kami jadi mangsa kita bagi fakta macam mana pun kita tunjuk data kenapa kenapa kerajaan memerlukan lockdown. Kenapa kerajaan memerlukan penjarakan sosial. Tujuan dia hanya untuk tu ya dia ni, flatten the curve tu saja. Tak lebih tak kurang. Kan? Dan juga menginterpret dengan random. Ini yang paling penting. So ini yang paling penting dari segi sama ada pandemik atau konspirasi. Kita tak gulu, kita tak saya tak seorang yang taksub. Kita mesti bergerak dengan adil. Kita faham kalau para sahabat yang mungkin menolak vaksin. Faham, tak ada masalah. Tapi apa apa uh, kita punya pendekatan? Apakah yang hujah kita pegang untuk menolak vaksin? Contoh sama juga kita menolak. Kita tolak, kita bising, pumpam, pumpam. Tak nak tak nak pergi masjid pasal tak boleh rapat saf. Sebenarnya lockdown, tak ada semain Jumaat. Contoh, dah buka tak datang juga. Tak juga penuh masjid. Baik masjid Pancur, baik masjid Lavender kan, tak juga penuh masa tu pumpang, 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 syiar, syiar, syiar tapi bila dah buka tak juga penuh jadi kat mana kita punya pendekatan yang yang betul dari segi adab kita dari segi benda begini so bila kita sebut mencari saf sebagai contoh adalah satu benda yang saya rasa kalau dijadikan agenda itu agenda konspirasi saya tolak tepilah pasal kita bertanggungjawab untuk membetulkan keadaan kalau kita rasa kita nak dapatkan saf para jemaah masjid-masjid yang hebat yang mempunyai kapasiti keuangan boleh buat observational study pun. Buat awareness study. Buat study yang paling mudah. Ha, new norm is sunnah. Saya punya tag, saya punya tag adalah new norm is sunnah. <laughs> Pasal bagi saya no norm ni sunnah. Okey? Ini adalah tata cara contoh saya cerita eh. Ini penting untuk tuan-tuan faham. Ambil wuduk di rumah. Saya ambil yang negeri Selangor punya. Ambil wuduk di rumah. Apa rasional dia ambil wuduk di rumah? Apa rasional dia? Tak ada rasional. Lepas setahun. Saya bukan nak bash majlis. Ya? bukan. Bukan tujuan saya nak bash. Ini berdasarkan ilmu. Apa yang saya adalah ilmu. Apa, apa rasional untuk kita ambil wuduk di rumah? Tak ada rasional. Tak orang keluar pada rumah, para jemaah keluar daripada rumah, memahami bahawa para jemaah seorang yang sihat, tak ada batuk, tak ada demam, tak ada sesama, dan tidak berjalan ke tempat berisiko sebagai contoh bagi Sabah ke kempen ambillah wuduk kat sini tak ada masalah pasal covid tak berminat dengan air covid tak berminat dengan air sejak kita kenal dia dia memang gitu PL dia gitu PL dia begitu memang PL dia tak berminat dengan air kemudian bawa sejadah sendiri ha saya suka bawa sejadah sendiri kat mana rasional dia Sahabat saya dihalau daripada masjid Pasal dia musafir Pasal tak bawa sajadah Bermusafir Adalah satu masjid Bukanlah ada sembilan tak Satu masjid Kerana Tak bawa sajadah Kat mana rasional dia? Covid duduk dekat surface Surface Cardboard Cardboard dan metal Selama empat jam Dikatakan empat jam lah Tapi Kalau you all hingus Ataupun hembus kahak buang ke atas tu. Barulah dia stay empat jam. Kalau masjid, bukan. Bukan. So, jangan muskil. Dia mesti fakta. Kecuali kita swap lah swap. Swap ada tak kuman. Virus tak minat pun duduk kat situ. Pakai pelutup muka, saya setuju. Tak ada masalah. Pakai pelutup muka, tak ada masalah. Pasal studies menunjukkan begitu. Eh? Penjarakan sosial itu isu yang debatable dekat sini Antara para-para sahabat Dalam grup ilmuwan agama pun sampai berpecah Ada dua grup Geng Ustaz Kazim Ilyas kan? Geng Ustaz uh, Yang lain-lain lah -lain, Ustaz-ustaz British contohnya Bercakap mengenai kenapa tak rapatkan SAF Tak boleh Tak kala kita tak validkan dengan fakta bahawa SAF itu tak mengganggu Tak boleh Jadi kenalah jarak Kecuali okeylah masjid bagilah 10 atau 20 sponsor. minggu ni 20 swap lepas Jumaat. Minggu depan swap lagi 20 lepas 20 orang lepas Jumaat. Minggu depan swap lagi lepas Jumaat. Negatif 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 100 sampel untuk observational study masjid Pancu sebagai contoh. Kenapa? Masjid inilah orang yang solat pun, tak ada orang yang lebih pun. Kalau geng masjid itulah satu dua orang luar. Itu yang paling penting kan? Kemudian ah tu yang paling penting, tidak dilarang hadir jika tidak sihat. Ini ini sepatutnya memang kita dah jelas dah. Tak sihat, tak payah ke masjid. Bukan susah sangat. Lima perkara yang kita nak question hanya satu je. Dua tak valid kalau tanya saya. Dari segi medical. Dari segi medical point of view. Okay. Tapi, of course, bila pihak pemerintah dah bagi, follow je lah. Tapi, dari segi macam mana kita nak menunjukkan bahawa sains dan Islam itu selari. Orang tengok ini. Masyarakat luar sana, tengok macam mana umat Islam berinteraksi dengan wabak umat Islam berinteraksi dengan keadaan adakah diikut je atau bergerak dengan sains bila orang tanya kita tak boleh jawab kita nampak kita tak boleh jawab Hah? kan kita nampak kita bodoh sedangkan kita tak faham kan jadi apa yang berlaku adalah ini yang paling penting new normal yang saya nak sebut apabila akhirnya covid reset button pada umat kita adalah ini kebersihan tak lebih tak kurang hanya kebersihan Allah Ta'ala bagi COVID, walaupun orang kata COVID ni agenda Yahudi, agenda tu, agenda ni. Satu benda je kita boleh jawab. Kalau umat Islam semua balik kepada new norma, yakni menjaga kebersihan. Tak mana kita kata kebersihan itu sebahagian pada iman, selesai semua masalah. COVID ni bukan isu yang besar dah. Ini tempat yang kotor pun di kalangan-kalangan umat Islam ni tempat masjid, surau, RNR, macam RNR ditutup kan. Macam mana? Jadi orang menuduh Islam tu pasal tu apabila berlaku ah ha, masjid tutup dulu. Restoran buka. Jadi ini yang kita kena faham. Bila kita kata kebersihan, contoh yang paling nyata adalah ini. Membersihkan hidung tak kala wuduk tuan-tuan. Membersihkan wuduk, ambil wuduk dengan mengambil bersihkan hidung. Sunnah yang dilupakan oleh kebanyakan orang Melayu. Sedut dan hembus air. Kalau kita seorang Muslim yang menjaga solat lima waktu, tak payah sunat, lima waktu sahaja. Maksudnya lima kalilah kita sedut dan hembus. Sains membuktikan itu. Sains membuktikan bahawa bila kita buat, dia panggil nasal irrigation. Nasal irrigation ni sedut lah. Spray, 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 spray. Kemudian dia memang membantu dari segi mengurangkan alergi, mengurangkan konten kuman, mengurangkan konten virus. Ini yang kita nak buktikan. Kan? Bukan kita cakap tanpa tanpa ikut dan tak boleh. Umat Islam tak boleh. Baik asatizah As dekat luar sana pun mesti mesti bersama dengan sains. Ini mesti selari. Kalau you all tengok ini yang paling penting untuk kita faham bahawa COVID ni dia tak ajar lebih pun. Kalau dia dia, dia hanya beri kita balik kepada norma New normal kita adalah apa yang Nabi tunjukkan. Maulidur Rasul, new normal kita apa yang Nabi tinggalkan. Nabi bangun pagi basuh tangan. Nabi bangun pagi cuci hidung. Itu dua benda je Nabi buat mula-mula. Sebelum Nabi solat. Ha, dan kita tanya benda, -benda lain. Yang tu. New norma, Nabi tak makan banyak pun. Kita sekejap je Neonoma kita masa PKP. Boleh juga makan sekejap sikit-sikit. Contoh saya sendiri lah kan. Ha, tapi lepas habis PKP, makan juga lupa dunia sebagai contoh. Ini yang paling penting bila kita bercakap mengenai COVID. Ha, so, secara keseluruhan saya nak hanya terangkan bahawa ibadah dalam Neonoma bagi saya sebagai sains punya base. Sebagai sains punya base. Apabila kita nak protect diri kita, jemaah kita, agama kita, yang paling penting adalah macam mana kita nak fit in agama ni dengan daily kita. Kerana kalau kita betul-betul faham COVID dalam Islam, COVID tu dah jadi agenda dakwah yang besar. Bayangkan umat Islam semuanya berdisiplin, mematuhi pemerintah, mematuhi pemerintah, mentaati pemerintah, perintah Allah mentaati pemerintah. Kemudiannya dengar cakap, pakai mask, solat Habis, settle. 14 hari, flatten the curve. 14 hari je. Tapi tak, tak berlaku. Pasal apa? Kita punya sentimen macam-macam. Kerja kita macam-macam. Anak kita, mak kita, isi perut kita. Macam-macam lah kita punya ni. Kan? Jadi pengajaran dia, nampak? Pengajaran dia macam ni Allah sebut lah. Allah sebut. Manusia ni memang bila dia, bila bila ditimpa bahaya, dia panggil Allah minta tolong. Surah Az-Zumar. Tapi bila lupa, dia lupa. Bila dah keluar pada kesusahan, dia lupa. Itu yang berlaku. Semasa first PKP, semua duduk diam. Tak komplain. Pasal nampak, takut. Bila sekarang ni dah ada, komplain tak? Sekejap je. Pasal apa dia nampak, weh, sikit je mati siut. Sikit je mati. Kan? Sikit je. Alah, sabah je pun. Kita jauh. Pergi sabah jalan. Lewa. Itu sikap manusia. First PKP semua diam, semua sanggup bertanggungjawab, semua sanggup duduk rumah, tak bercakap, makan apa yang ada. Lepas dah nampak okey, flatten, kes kosong. Untuk jangka masa yang lama. Atau kes dah tinggal single digit. Kita terus terlupa. Dan kita terus buat tindakan yang yang kita kata COVID tak pernah berubah lagi, COVID masih lagi tiga benda. Penjarakan sosial, masuk tangan dan tu. Itu je COVID tak ada berubah pun PL dia. Kita yang tiba-tiba berubah, terus lewa terus lepak kat kedai mama. Terus ayo ayo tu penuh sebagai contoh. Kan? Tapi pengajaran yang paling penting kita umat Islam pula Allah Taala memberi kita satu sikap yang baik. Sentiasa kau ah, sentiasa tolong orang. Itu sifat umat Islam lah, kelebihan kita sebagai umat Islam. Sentiasa kita sentiasa kau ah. ini yang paling penting. Jadi ini uh, saya rasa yang lain saya nak uh, saya just pass. Okey. Jadi macam mana kita nak melindungi keluarga kita? Orang tanya saya kenapa Dr. Zakrul tak jarang tak kelang kabut nak pakai mask. Kenapa Dr. Zakrul tak kelang kabut nak check COVID dekat hospital. Saya di Mawar saya tak check pun COVID. Pada pesakit-pesakit saya. Pasal kebanyakan saya kenal pesakit-pesakit saya. Selagi pesakit-pesakit saya jujur. So tindakan pertama untuk tuan-tuan adalah melindungi keluarga tuan-tuan. Melindungi dengan apa? Actually tuan-tuan kena jujur je dengan diri sendiri. Tak perlu orang lain. Tak perlu tanya orang. Tak perlu tanya expose dengan orang. Kalau pergi nak beli beras, beli beras dan balik sebagai contoh. Tak payah nak menyinggah-menyinggah. Kalau pernah berjalan ke tempat-tempat yang dirasakan berisiko tinggi, kita check. Kalau kita rasa kita tak pergi, tak ada. Kalau tuan-tuan rasa demam, sakit urat, ada nyamuk, fikir denggi, jangan fikir COVID. Ini nak fikir COVID, kita jadi stres. Kan? Kita pergi jalan makan kecah kuih sakit perut, fikirlah makan food poisoning. Janganlah pergi salahkan COVID juga. Sebagai contoh, Pasal COVID dengan cara dia bila you all buat macam tu jadi panik bila panik sakit kepala sakit kepala stres satu badan darah tinggi pun datang sebagai contoh jadi bila you all amanah pada diri automatically keluarga you all terjaga itu lahirlah you all stay at home barulah you boleh stay at home barulah you all boleh uh, sentiasa didik anak masuk tangan macam saya pediatrik anak-anak semua sihat kalau tuan-tuan perasan anak-anak dan cucu semua sihat pasal dia orang sentiasa ikut cakap pakai mask Duduk walaupun tuan-tuan kata anak-anak kalau cikgu-cikgu cakap anak murid kat sekolah degil, tak tak ada penjarakan sosial, tak peduli. Yang penting dia orang pakai mask. Pakai mask tu, pakai topeng tu pasal dia orang tak boleh nak disiplin. Kalau tuan-tuan boleh disiplin, tak perlulah. Sebenarnya tapi hakikatnya kita tak berdisiplin. Itu hakikat dia. Untuk lindungi komuniti sama. Kalau umat Islam itu amanah pada komuniti, maksudnya apa? Sentiasa jaga diri. Kalau batuk sesemua tak keluar. Pergi tempat berisiko tak keluar. Terus self quarantine 14 hari. Masalahnya pengkhianat ada di kalangan kita. Pergi berjalan, pergi sana, pergi sini. Lepas tu kita suruh duduk diam, dia berjalan. Inilah sikap-sikap yang mencemarkan terus. So bila kita pula bersangka baik dengan dia, oh dia mesti orang masjid pula tu. Dahlah dia uh, berjalan, dia pergi pula tempat berisiko. Lepas tu kita bersangka baik dia memang ahli masjid. Masjid lah kena tutup. Nah, itu yang berlaku. Jadi kalau tuan-tuan amanah. Geng-geng uh, geng, semua sahabat jadi amanah. Umat Islam tu amanah pada diri. Oh, tak tak payah cerita pasal komuniti. Komuniti kita pasti sihat. Para sahabat senang je. Para sahabat semasa Abu Ubaidah bin Jarrah. Decide untuk masuk damsyik. Masa Saidun Umar berpindah. Ada dua pendapat. Satu pergi masuk dalam damsyik tak kala ada taun. Umar bergalih. Tak kala tak mengelakkan daripada taun. Jadi siapa yang betul? Dua-dua para sahabat mempunyai ijtihad yang betul. Tapi kita ada dua sampel dekat situ untuk kita contohkan. Kalau kita dalam kawasan kita, contoh zon merah. Abu Ubaidah menunjukkan dia tak keluar daripada damsyik. Dan orang luar, Sayyidina Umar tak masuk dalam damsyik. Simple punya analogi. Nak beli, belilah. Pergilah, spikmat. Pergilah. Tapi kalau kita rasa kita berisiko, tak perlulah bersolat sebagai contoh. Kita ada patut semua, Tak perlu bersolat. Itu yang paling penting. Baru kita amanah kepada masyarakat kita. Pasal kita 70% umat Islam. Bila busuk je satu, umat Islam yang kena dulu. Islam yang kena. Jemaah tablik orang tak salahkan jemaah tablik Nampak tak? Macam tu, macam benda beria je. Sahabat saya ramai jemaah tablik, Tapi dia difitnah jadi besar. Pasal apa? Pasal ada Islam image belakang tu. Cuma dia bukan tablik. Tak ada pun. Tak besar pun. Kan? So sebagai contoh di sini. So Islam memang mencegah. Islam mencegah. Kita orang Islam sentiasa Allah sebut janganlah kita mencampakkan diri kita kepada kebinasaan. Apa benda pun urusan apa benda pun urusan. So bila kita sebut mengenai Covid sama. Baik Covid, baik makan, makan lebih kencing manis, makan lebih darah tinggi, makan lebih kena gagal Kan? sama. Jadi jangan berlebihan. So sama dengan sahabat-sahabat saya dari sebelah pro konspirasi ke, pandemik ke, jangan berlebihan. Kita pun jangan berlebihan, dia pun jangan berlebihan. Yang penting kita tengah-tengah. Ada evidence kita pegang. Jangan kita melampau atas memegang satu-satu topik. Jadi, uh, conclusion dia, uh, conclusion dia, saya conclusion dulu, pasal Nabi SAW kan. Conclusion dia, uh, yang penting Nabi sebut dengan jelas, dia tinggalkan dua perkara. Kitab Allah dan sunnah Rasulullah SAW. Jadi, so, bila kita sebut mengenai kitab Allah ni, banyak jawapan yang ada dalam setiap persoalan kita. Dan sunnah Nabi Nabi meninggalkan setiap aspek dalam kehidupan tanpa tertinggal sedikit pun. So jangan kita rasa ini agenda Yahudi tak. Para sahabat, para ijma ulama kita hebat-hebat melalui benda ni. Cuma kita scientifically kita tak bersama mungkin untuk kita buktikan. Itu penyakit umat Islam termasuk diri sendirilah. Orang nak study pasal mengenai sains dan Islam bukan orang Islam yang study. Orang non-Muslim yang study nak belajar zam-zam. Molekul zam-zam Jerman -zam, yang study bukan Arab Saudi bukan uh, Habatu Sauda ada orang Melayu study betul-betul program mana ada kan tak ada pokok zaitun watini wa zaitun pandai sebut baca semua tapi tak ada pokok kita ambil detailing detailing Habatu Sauda madu tak ada kita bercakap mengenai molecular bila orang put, orang non muslim dia nak bantah dia mesti bantah dengan molecular so kita mesti juga membuktikan dengan molecular level jadi itulah dia untuk hari ini mengenai COVID-19. Pengajaran yang saya sampaikan bahawa tidak ada apa-apa yang patut you all panikkan dan risaukan. Selagi kalau kita berjalan dengan atas dasar ilmu. Nah, jalan kat muka bumi ini dengan dasar ilmu, jangan takut tak bertempat. Itu yang paling penting untuk saya nak sampaikan. Kalau kita tak ada tempat, kita takutlah. Itu yang jadi takut tak bertempat itu. Tapi bukan bermaksud kita melekehkan tujuan atau inisiatif kerajaan. Itu macam saya kata, dia memang kena flatten the curve. Dia tak boleh cope kalau katakan COVID hit kita at one time. Itu je sebenarnya. Memang kalau dia hit at one time, whole system akan collapse. Collapse, rahmat juga. Jangan risau. Rahmat, is always ada rahmat. Sebagai Muslim, apa yang berlaku, pasti ada rahmat. Dari segi perubatannya, sektor ekonominya, sektor pelancongannya, apa-apa sektor kat muka bumi ini, adalah hak umat Islam insya-Allah. Jadi saya buka kepada soalan. Kalau ada soalan ah. Ya, sini. Tak dengar. Haji ah, mai tak dengar. Tak dengar Haji. Kenapa orang gila tak ada covid? Okey. Haji tanya Haji tanya Kenapa orang gila tak ada COVID Okey Dia sebenarnya begini Macam saya kata tadi 80% tak ada simptom eh? Kita tak swap je dia Dan mungkin dia tak ada exposure COVID ni Dia mesti ada exposure Mesti ada kontak Mesti ada pembawa Ada satu hadis yang disebut lah Udwa Penyakit tak berjangkit Kan Ustaz boleh berkongsi dengan saya Penyakit tidak berjangkit ini dari dari pro konspirasi, geng-geng konspirasi kata penyakit ni tak berjangkit. Sebenarnya tak ada asatizah As juga yang memegang bahawa penyakit ni tak berjangkit. Sebenarnya penyakit memang tak berjangkit. Virus ni dia tak berjalan. Kita yang menjalankan. Manusia ni yang menjalankan. Tak ada siapa nak pergi dekat dengan orang gila je. Kalau kita pergi dekat dengan orang gila, macam <tuh>, orang gila, batuk sikit. Ah ha, dia dia kena. Tapi pasal fitrah manusia, fitrah orang gila tu sendiri, tak ada siapa nak dekat dengan dia. Dengan comotnya, dengan baunya, dengan selekehnya. By fitrah, Allah Ta'ala dah beri dia nikmat, dia takkan didekati oleh orang normal macam kita. Kalau kita ada batuk sesemua, kita pergi-pergi main peluk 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 peluk, -peluk, -peluk, -peluk. Ah, ha, Memang dia kena. Sama juga bila orang kata, kenapa orang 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 gila tak kena cirit-birit? Sebagai contoh lah, pernah jumpa, saya pun tak pernah jumpa orang gila masuk dalam hospital sikit bigit. Kan? Sebenarnya pasal kita tak tahu dia kena sikit, sikit Itu sebagai contoh. Tapi of course, dalam urusan pentadbiran dunia ni, Allah sentiasa maha mengurus urusan dia. Sebagai satu contoh, tak perlu bagi orang gila. Saya bagi budak kecil pasal saya pediatrik. Saya bagi pediatrik. Eh? Kenapa pediatrik? Hebatnya Allah Ta'ala mendidik ataupun menjaga anak-anak kecil dan baby. Kalau mak dan ayah menjaga anak, dah lama dah anak-anak ni mati. Betul tak? Tuan-tuan bayang eh, kita bangun pagi, katalah kita bangun pagi pukul 6. Bangun pagi kita mandi, buat kerja. Kalau isteri, isteri kita suyu rumah lah, tak apa. Isteri kita pergi kerja. Isteri kita suyu rumah. Saya bagi analogi yang suyu rumah aja. Bangun pagi, lepas tu dia bangun, dia siapkan dapur Kat mana anak? Dalam bilik. Tidur dalam bilik. Kemudian buat sedai baju. Anak kat mana? Dalam bilik lagi ataupun dah bangun. Kemudian dia letak mana-mana. Kalau -mana. dah bangun bagi makan semua sekali, lepas tu kita masak kat dapur. Anak kat mana? Anak buat kerja sendiri betul? Tendensi anak untuk jatuh, tendensi anak untuk makan benda-benda merepek, tendensi anak untuk jatuh longkang banyak. Tapi kalaupun anak-anak tu jatuh katil ataupun jatuh uh, yang kita kata dalam keadaan rumah kita sendiri kita tahu anak-anak itu takkan jatuh disebabkan oleh kecederaan yang teruk pasal apa? dia akan jatuh dalam keadaan dia terprotected dengan sendirinya mekanisme yang Allah Ta'ala cipta bagi budak-budak ini boleh terjaga berbanding dengan kita ketuk, kita pukul itu boleh crack boleh retak otak otaklah boleh letak tengkorak, boleh patah tangan tarik patah dan kita sebagai doktor kita tahu ini adalah kecederaan disebabkan oleh abuse atau physical atau jatuh by nature. Ha, nampak Allah Taala dia dia hebat Allah Taala dia uruskan begitu supaya kita tahu limit. Ha, so bila kita tengok budak Allah jaga begini, orang gila orang jaga begini. Kita ha macam ni. Ha itu contohnya lah. Jadi pasal tu kalau kita kata orang gila tak kena, memang tak ada siapa pun nak bagi kat orang gila. Dia banyak benda dia nak buat lagi lah. Dia fikir jalan. <laughs> fikir kan. Ha. So, tu contoh orang gila lah iya je Assalamualaikum uh, uh, ini adalah soalan cepu mas lah ya uh, kita sedar bahawa Sabah tu agak mundur lah teknologi tak sampai ke kampung-kampung hmm. jadi diorang tak faham what is virus lah agaknya hmm. maka itu sebab kes tu banyak kat sana okay. itu persepsi saya lah dengan kaedah itu kenapa pula masih ada orang-orang yang tak faham bahasa nakkan pilihan raya juga kerana dengan kesan daripada itu uh, dia tak belajar yang apa yang berlaku di Sabah dan uh, tergerig-gerig nak buat dekat Sarawak lepas tu nak federal pula kenapa ada manusia yang macam tu satu yang kedua saya nampak bahawa kejadian Covid ni rawatan Uh, banyak negeri-negeri uh, ketua-ketua -negeri, uh, negeri dia tak banyak main peranan dia serah bulat-bulat pada KKM. Uh, kalau dia nak terlibat pun ada isu-isu politik. Itu je. Terima kasih. Okay, Haji tanya mengenai satu COVID dan pilihan raya lah. Aduh ya Allah ni sensitif ni. <laughs> dia gini Haji. Sebenarnya kalau kita nak sentuh pasal Sabah. Eh kalau kita sebut mengenai Sabah. Sabah saya tak nak cerita pasal politik lah. Politik nak tanak perlembagaan. Bila bubar yang parlimen, pilihan raya perlu dilakukan. Bagusnya COVID membuktikan satu perkara. Apa benda yang dibuat oleh manusia boleh diubah. Ya? Memang majoriti doktor kita tahu. Bila kita tahu, pasal saya kata tadi, COVID sejak daripada dia dimuncul, sejak kita kenal COVID dahulu, sampai COVID 2002, kemudian 2012, kemudian 2020, dia hanya merebak melalui bila social crowding, perkumpulan yang ramai. Ada satu, dia spread semua. Dan merebak melalui tiga jalan tadi. Bila kita kata begitu, bezanya dekat sini apabila mungkin uh, kita rasa lewa apabila kes dah tak ada. Kes dah tak ada. Dan bila, tapi Sabah ada satu tempat yang special kerana Sabah dia mempunyai entry dari banyak daripada Indonesia dan juga Filipina. Dan masyarakat Sabah, saya pernah kerja di Borneo. Saya pernah belajar di Sabah masa saya buat praktikal di Sabah. Masyarakat Sabah bukan macam masyarakat di semenanjung. Masyarakat Sabah di ataupun Sarawak Borneo ada juga yang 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 kita katakan isu dia lebih besar bukan setakat COVID, dia bukan isu COVID tu saja. Dia isu dari segi malnutrition, kekurangan zat makanan, tiada kerja pemakanan, uh, accessibility to healthcare uh, dan juga uh, apa dan juga dari segi macam mana pentadbiran di sana. Jadi apabila kita melihat pilihan raya sebagai satu, pilihan raya itu hanya asbab tarbiah yang Allah Ta'ala bagi untuk kita semua. Nampak macam galang ganti itu besarlah. Gadaian itu besar. Gadaian itu sangat besar. Ia ini melibatkan nyawa rakyat kan sebagai contoh. Tapi macam saya kata, kalau negara kita macam negara maju, contoh Sweden. Sweden tak peduli pun ni, mas-mas ni tak ada. Sweden mencatatkan kes yang rendah. Tapi dia negara yang maju. Bila lahir je COVID, dia terus announce rakyat, work from home, one meter distance, uh, minimiskan contact. Rakyat semua samikna atau atokna. So case dia jadi rendah. Nampak tak value eh? Value value orang yang yang kita kata develop berbanding dengan kita yang tak begitu dengar cakap ni. Jadi bila kita sebut mengenai di Sabah sebagai contoh, isu dia bila berlakunya perkumpulan dan tak kalah kes mula-mula kes daripada parti penjara kan mula-mula situ clusters dia Clusters benteng akan clusters penjara tapi kita kena faham satu perkara bila dia nak masuk ke Malaysia ke, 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 penjara dia bukan terus cerah diri masuk penjara dia berjalan berjalan dan berjalan dan suku sakat dia di kawasan sekitar dan apabila tu kemudian suku sakat tu pula ditangkap pula oleh polis masuk dalam penjara penjara pula sebelum nak kuarantin sebelum di test dah terdedah dan terdedah dan terdedah bila kita kata multiplication dia 3.5 kalau mati super spreader kali 10 sekarang ni nak kata super spreader uh, apa gen, mutation yang baru kali 10. Pasal tu gandaan dia cepat. Komplikasi dia rendah. Cuma dalam keadaan di Sabah yang menyebabkan dia jadi isu yang lebih besar. Pasal hospital kerajaan diorang tak mat, hospital dia boleh lah macam kalau pilah ayalah. Ha, ah macam kalau pilah. QE sandakan yang besar. Kemudian the rest macam pilah ataupun jempol. Kan? Macam ni nak support. Kepakaran, sedihnya nak cakap kebanyakan doktor pula masa nak jadi doktor termasuklah student-student saya. Masa nak jadi doktor, kenapa nak jadi doktor? Nak berkhidmat pada rakyat. Tak kala dapat sabah, mak bising dah. Kan? Alah, duduklah dengan mak. Ha. Itu masalah pula, generasi milenium. Nak jadi doktor tapi nak duduk dekat bandar, nak pakai kereta Honda sebagai contoh nak duduk nak makan makan subway bila makan dapat gaji itu sifat manusia tu sendiri pula jadi benda tu semua bila covid ni dia ada satu mesej je mesej dia senang mesej dia you back to apa yang sepatutnya ada pada masyarakat tu dari segi makanannya dari segi healthcare-nya dari segi interaksi masyarakat itu sendiri dan disiplin bila kita sebut kawasan Sabah yang tu jadi masalah bila kita pilihan raya memang tak boleh disiplin Mungkin di Senawang tak adalah kalau YB datang nak bagi duit ni, tak ada berkumpul bergia dia. RM50 je kot contoh. Tapi di Sabah RM50 boleh beli beras. Di Sabah RM50 boleh beli lauk. So, RM50 adalah jumlah yang besar. Itu masyarakat di Sabah. Dan majoriti orang Muslim Sabah sendiri adalah orang-orang kita yang susah nak nak pergi sungai nak pergi tu nak pergi sungai nak pergi ambil humer nak pergi ayam nak tangkap makanan semua benda complicated more than that macam kita kata uh, macam contoh sampurna tawau kan dia rural jadi masalah tu lebih besar daripada tu jadi bila kita kata kestabilan politik ni memang taklah dah bagi satu benda dah covid ni satu benda taklah bagi taat pemerintah komplain macam mana taat pemerintah tak komplain demokrasi bubar itu je. So, Islam bayar taat. Demokrasi bubar. So, dah kita berpegang pada demokrasi, perlembagaan bubar, bubar lah. macam nah, mana? Jadi, itu yang kita kena fikir dan ambil ibrah daripada COVID bila melibatkan sistem pemerintahan Islam tu sendiri. Kalau kita rasa kita nak berubah, kita berubah. Kalau kita masih nak membantah, nak bantah terus, alamatnya memang PRU lah tak lama lagi. Contohnya, dan bila PRU, galang ganti besar lagi lah. Dulu Sabah, kita tuai dah Sabah, nah, dan kita tuai pula pada negeri. Bukan bermaksud bahawa tak boleh dilakukan. Boleh dilakukan dengan penambahbaikan. Tapi bila pemimpin adalah cerminan masyarakat, maksudnya sama. Tak ada disiplin, berkumpul, kesudahannya semua sama. Itu dari segi yang politik salah satu sikitlah aku kecam satu satu. Yang satu lagi adalah satu lagi. Uh, mengenai Oh, pemerintah tak berkenaan. Tidak, bukan begitu. Apabila kita kata COVID, COVID adalah melibatkan tanggungjawab sendiri. COVID tak melibatkan para pemerintah. COVID hanya minta kita amanah. Kita jaga kebersihan. Masakan orang nak mandikan kita? Masakan orang nak bersihkan diri kita? Masakan orang nak suruh kita duduk kat rumah? Rumah kita. Jadi, Kesudahannya Covid hanya ajar satu mesej sahaja. Kita bertanggungjawab atas diri kita dan juga keluarga kita dan komuniti kita, komuniti kita. Macam kita kata hadis Nabi bunyi. la dirar wala dirar. Umat Islam itu sendiri tidak memudaratkan dan tidak mendatangkan mudarat. Kalau kita faham asas wabak, automatically kita tak perlukan pemerintah dalam diri menangani isu wabak. Cumanya. Pemerintah bertanggungjawab untuk menyampaikan lah. Bila dia buat polisi, nak ubah macam contoh, nak jarak sosial, nak minta. Dia explain. Kempen tu berjalan. Nak ambil kira bahawa orang-orang bila dia buat macam contoh PKP, PKPD, 2 juta rakyat Malaysia hilang. Itu role pemerintah ada dekat situ. Tapi dari segi penangani, menangani wabak untuk flatten the curve supaya orang tak kena jangkitan, itu tak ada tanggungjawab pemerintah. Itu tanggungjawab diri kita sendiri. Kalau kita duduk rumah macam saya, saya pergi kerja, balik kerja, pergi kerja, balik kerja. Saya tak risau pun. Covid, apa? Saya nak risau Covid. Kan? Ah, ha, tapi yang mana pula berisiko macam staff-staff kesihatan mandi balik rumah Contoh, kalau tuan-tuan ada -tuan pula yang pergi meeting, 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 kalau risau, singgahlah mandi kejap balik rumah sebagai contoh. Masa muskil lah berjumpa brother tu baru balik daripada Sabah, takut. Balik mandi, balik rumah, suruh mandi. At bertanggungjawab pada diri. Once bertanggungjawab pada diri, automatically kita bertanggungjawab pada rumah. Jadi. Okay. Adi tu. Sila. Uh, doktor, saya ada satu soalan. Uh, kalau kita tengok apa yang diamalkan oleh pihak kerajaan lah, sebab yang polisi yang keluarkan kerajaan seolah-olah pesakit COVID-19 ni adalah hina ataupun aib padahal penyakit itu bukan dia yang cari ataupun salah dia cari penyakit apa alasan saya cakap tu sebab kenapa nama-nama pesakit ni dirahsiakan seolah satu kesalahan bagi pesakit tu. jadi orang pun tak tahu siapa yang sakit kalau oh. nama pesakit tu dia dah akan tahu ke okay, orang ni kena orang ni. Jadi kita dalam masyarakat kita tahu siapa yang ni, siapa yang kita boleh dekat dan kita supaya dia ajar supaya jangan apa, melihat pesakit itu sebagai orang yang hina ataupun aib lah. Maknanya bila dia dah baik-baik lah. Macam pesakit lain. Kan itu dia pasal. dia bukan apa bila kita sebut macam abang tanya mengenai uh, aib pasal kita tak detail kan kan pesakit covid sebenarnya bila kita memang dalam urusan pesakit kita memang ada privacy privacy supaya kita tak detailingkan sesiapa itu tanggungjawab kita pasal dalam penyakit pesakit ni memang kita tak nafikan dalam 10 pesakit yang datang katalah ada yang pergi saja-saja pergi Sabah kita ambil Sabah je senang ada yang saja-saja pergi Sabah bercuti di Kundasang contohlah pergi Sabah mesti pergi Kundasang tak salah pun dia tak terlibat dengan pilihan raya pun Sebagai contoh. Dia tak ada pun berkempen. Tapi kalau kita highlight dia tanpa sifat manusia ni, dia menghukum. Menghukum tanpa mendapatkan fakta. Masa tak Allah sebut, wala tajah sasu, supaya kita tak ambil saya salah, dan juga kita tabayun untuk dapatkan cerita sebenar. Tapi dalam banyak keadaan, termasuk diri yang bercakap, kita pun menghukum. Pergi Sabah. oh mesti pergi kempen. Contoh. Kedua, pergi sabah kerana uh, agentra pilihan raya sebagai contoh SPR ke polis ke atas tugas dan juga ada yang berkempen contoh eh, kan, kita ambil kaster pasal orang nak sebanyak kaster politik kat sini tapi nak tak nak tanggungjawab tu berlaku kerana jadi kalau kita kata okey yang saja-saja pergi kempen tanpa sebab saja pergi saja bantu tak bantu pun saja <laughs> okey contoh ha. ah I, jadi bila kita kata benda-benda, kalau kita ambil lima karakter tu tadi, kalau kita just pukul kata dia kluster politik, semua kita kena kecam. Jadi sebelum dikecam, jadi kita punya sikap adalah untuk menyembunyikan, bukan kita nak bunyi, kita sebut clusters. Kita kenal dia sebagai clusters. Bagi all tahu, cluster Sabah. Cluster mana? Cluster Asofa. Cluster mana? Macam contoh Asofa. Mana mana kes Asofa tu datang? Pelajar balik daripada negeri Selangor. Sebagai contoh kontak daripada mesti dari kepada keluarga dia. Boleh je kita namakan keluarga dia. Jadi automatically pula semua akan kecam pula. Satu keluarga tu kecam. Eh jabatan netizen lain macam bang. Eh, Malaysia ni punya jabatan netizen lain macam. Kita akan kecam dia. Jadi baik daripada akta perubatan ataupun tanggungjawab kita untuk protect dia. Macam once upon a time denggi. Eh, HIV. HIV kalau tahu bunuh diri terus orang. Malunya. Semua orang tahu HIV disebarkan melalui uh, sama ada hubungan seks rambang ataupun uh, cucuk dadah. Walaupun dia dah bertaubat pakai jadi imam masjid pun, tak kala dia HIV, kita tak cerita mengenai kebaikan dia. Kita cerita dia HIV dulu. Sikap manusia dekat sini. Ini pasal tu bila kita daripada Kementerian Kesihatan, bukan kita as a whole, kita punya pendekatan dari segi uh, uh, staff ataupun pengamal perubatan, social background kami akan protect. Kita tak peduli masyarakat punya pandangan. Kita protect apa yang normal akan berlaku berinteraksi dengan dia. Pasal tidak, dia pasti akan di, di judge begitu. Walaupun kita, abang ah, tak begitu. Contoh abang, ah, saya tak ada masalah. Tapi the rest, at one time, HIV punya jenazah, tak ada orang nak mandikan. Sebagai contoh, punyanya jadi aib Kan? Walaupun orang tu kita tahu dah bertaubat dah lebih baik, mungkin meninggal husnul khatimah, tapi bagi kita dia tetap hina nampak tak? Manusia. Ha, jadi ini yang paling penting. Jadi kita daripada daripada pengalaman perubatan Privacy pesakit memang kita jaga. Kita takkan expose. Kita akan namakan cluster. Kita namakan orang ni CA, C2. Nak teka, teka lah. Tak ada masalah. Tapi atas lagi kita, kita jaga bahagian tu. Ya, Ji? Assalamualaikum, Doktor Saya lewat kalau saya minta maaf lah Nanti takut ada yang Ada ada yang tak kena Ataupun apa Saya silap cakap nanti dah. Saya pernah buat swab ni Beberapa kali Alright Pergi ke GS Suman Saya buat dua tiga kali Negatif lah Dia kata doktor kata negatif Tapi apabila saya panggil private punya doktor Buka-buka bahan Apabila saya panggil private punya doktor Datang rumah saya Bayar duit sendiri Rizal pada KL positif So dia orang buat kerja macam mana sendiri doktor. Dan lagi satu Kenapa doktor-doktor Melayu ni Minta maaf cakap eh Dia apabila nak buat kerja Check kita yang jenis-jenis yang Kotor-kotor ni dia jijik Dia terasa jijik Tapi doktor bangsa lain Dia buat betul-betul doktor Saya berpengalaman Saya lama masuk di ward Saya tengok benda ni semua Sampai-sampai saya komplain Dengan Miss Jasya Apa benda semua ni saya komplain, saya buat komplain. Dia orang buat check betul terjadi. Okey. Kita punya doktor Melayu dia dia tak nak kerja jijik-jijik ni. Dia tak nak buat betul betul Tapi doktor asing dia buat. Okay. Kemudian apabila saya positif masuk ward, saya nak buktikan apa alat yang, yang yang, kita pakai ni. Pada mana? Kenapa dia yang ini boleh kejap boleh detect, yang ini tak boleh detect. Okey. Tak mau dah. Okey. Wajib positif lah. Yes sir. Okey. Dia bila okey, soalan Haji adalah ada hari yang positif kemudian negatif negatif Betul positif kan? Kenapa berlaku demikian? Okey, bila kita sebut mengenai testing. Testing, apa-apa test. Apa-apa test yang kita buat dia always ada error. Itu pertama. Yang kedua, error dia segi apa? Macam mana kita ambil swab itu sendiri? Swab. Dan juga macam ada yang ambil saya pun tengok teknik ada yang ambil sikit dia takut nak sakitkan orang orang dia ambil sikit dia ke dalam so swap teknik main peranan tu pertama kedua apabila kita sebenarnya pada masa yang kita rasakan kita positif kita tak ada apa benda tu pasal tu history very important sejarah perjalanan dan exposure sangat-sangat penting contoh saya terjumpa tuan imam pada hari ini katalah imam positif hari ini saya jumpa hari ini pada jumpa imam. Saya pergi besok, saya pergi jumpa skrin. Eh, umam positif lah. Budapak tu, umam positif. Saya terus pergi skrin. Belum, belum. Yang satu dalam dalam badan, dalam kita, kita ada dalam, dalam, uh, dalam bila kuman masuk dalam badan kita, dia ada incubation period. Dia ada masa yang perlu untuk dia duduk dalam badan, dia berkembang, jadi sebanyak mungkin yang mana kita boleh detect. Kita bercakap mengenai 100 nanomicron size. Bukan satu sentimeter tau. 0.001 punya saiz. Sangat-sangat halus. Yang mana, pasal tu bila kita, bila doktor tanya, doktor tanya, you demam hari apa? Daripada kita boleh predict hari keberapa exposure. Pasal badan, darah tak pernah menipu. Tapi bila kita ambil swab dekat sini, kita boleh menipu. Pasal dia surface. Dan juga dipengaruhi kalau Cik Haji um, yang, yang bersihkan diri, ambil wuduk, sentiasa bersih kan. So, tak ada isu. So, automatically low detection untuk kita dapat dekat situ. Bahkan semestinya kita terus positif bila expose terus positif. Dan bila kita kata mengenai macam mana pula berlakunya, ada macam kita tahu, macam ada kes yang datang hari, hari lima negatif, kemudian hari tujuh negatif, lepas tu hari, hari ke sepuluh positif. Maksudnya, something masih lagi not right dari segi exposure mula-mula sejarah yang mula-mula masa kita clucking. Sama doktor yang mula-mula clucking. Ini sebab selalu ni saya ketekankan pada pelajar saya, kita mesti betul-betul detail dekat mana mula-mula kontak. -mula Dan pesakit mesti cerita betul-betul exposure dia. Kalau dia kata, saya balik Sabah bulan, 1 satu, satu. Contoh, bulan, apa, satu hari bulan sepuluh sebagai contoh. Saya balik Sabah satu hari bulan sepuluh. Sejak hari sepuluh hari bulan negatif je. Dia terlupa 14 hari bulan atau 9 hari bulan, dia ada jumpa lagi perwakilan Sabah sebagai contoh. Dia ambil yang satu hari bulan. Dia tak cerita seri perjumpaan tu yang menyebabkan dia ada exposure. So kita kena validkan sejarah ni bila kita nak bagi doktor kita nak tahu clocking dia daripada first flow ni kami kena tahu. Kadang-kadang pesakit jumpa kita dia summarykan semua. Alah banyak nak cerita lah. summarykanlah semua. Kena pula doktor-doktor yang baru-baru ni dia dia bersaka baik betul ah ha, doktor-doktor barulah selalu dekat depan ni kan frontline ni doktor-doktor baru kan ha, orang muda ya, berjiwa semangat ah ha, dia summary kan semua terus negatif sebagai contoh eh ha, itu itu kilah biasa manusia and itu yang berlaku apabila boleh negatif negatif positif dari segi teknik testing sama kita ambil DNA Ambil RNA Kita ambil virus tu Kita check ada tak RNA dia Maksudnya Kalau tanah tu manusia tu Contoh kita di dalam tanah kita dah mati Ditanam Jadi tanah Ada tulang Tulang tu kita ambil Keluarkan-keluarkan DNA Keluar muka zakrol Itu Maksudnya kita boleh buktikan lagi Itu zakrol Zakrol ada di sini Cuma dalam segi Yang kita buat RNA Kita ambil itu Kita ambil sel keluar Ada RNA Ada virus confirm kalau ada ada of course dalam apa-apa yang disebabkan oleh tangan manusia tak ada kesempurnaan mesti ada error by 10%. Maksudnya kita panggil sensitivity dia, specificity dia ataupun true predictive value dia maksudnya apa? Kalau kita test 100, 9 positif, 10 false negative. Boleh negatif tapi false negative Ha, itu mungkin berlaku. Itu memang kita kena ambil tak ada kesempurnaan kecuali ciptaan Allah. Itu yang paling penting. Yang kedua yang Haji cakap, Haji tanya mengenai sikap-sikap doktor di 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 hospital government nampak macam ialah eh, agak jijik ke benda kan. Okay, dia gini. Bila kita bercakap mengenai sektor kesihatan, ya, sektor kesihatan, kita kena faham satu perkara. Sektor kesihatan, orang negara Malaysia dibina oleh Tiga bangsa yang besar Melayu, Cina, India Dan majoriti masih lagi Orang Melayu berada di hospital Baik sebagai pesakit Baik sebagai uh, Tenaga kerja Jadi saya tak nafikan Ada yang, uh, yang Macam dia rasa jijik Ataupun dia rasa uh, Kurang enak bila nak interaksi dengan apa kotoran-kotoran badan. Ataupun bau. Itu memang memang fitrah yang ada-ada. Nak kata normal tak normal. Tapi mungkin uh, bila berlaku pada um, uh, Melayu pun. Doktor-doktor Melayu nampak macam obvious sangat. Lah, doktor Melayu ni uh, dengan kereknya, dengan tak nak jaga makciknya. Yang orang ni nampak lebih sopan. Pasal itu bila saya mengajar pelajar saya. Pelajar saya saya mengajar di USIM. Pelajar saya kena hafal 6 juz Quran paling kurang. Pelajar USIM dia kena hafal 6 juz Quran. Dia belajar 6 tahun medical. Saya sentiasa cakap dengan pelajar saya, tak kala umat Islam yang pada Melayu eh, ni pada umat Islam. Tak kala umat Islam memegang Quran dalam hati, merawat pesakit tanpa ilmu yang dibawa, dia adalah lebih hina daripada siapa-siapa kat luar sana. Jadi itu pasal bila dia tak tunjukkan sikap dia sebagai seorang Muslim dari segi memegang pesakit, kurang interaksi, automatically buruk dia akan nyata dengan jelas. Pasal Allah Ta'ala akan tunjukkan begitu. Pasal dia tak ada. Orang Melayu. Doktor, kalau Melayu mesti Islam lah. So bila dia tak ada adab, kita nampak tu obvious sangat lah. Sebenarnya, jadi impact dia nampak besar. Tapi sebenarnya overall, ramai je doktor-doktor Melayu kita yang lebih baik, lebih Cumanya bila kita terkena satu kita nampak eh lahir eh lah kerana nilai setitik rosak susu, susu belanga tu sebenarnya seorang dua je baik Melayu, baik Cina, baik India ada je sikap yang begitu pasal kenapa? ada doktor-doktor yang tak minat jadi doktor ramai pun tak minat jadi doktor ada yang so benda-benda begitu yang mempengaruhi mempengaruhi yang jadi sikap interaksi terhadap pesakit jadi buruk jadi itu kesalahan personality bukan kejayaan doktor tu Haji Eh, lagi satu rata last. Last, Boleh <laughs> Ini lain pada konvik doktor. Okey. Alright. Ini segi ini segi moral. Moral. Doktor faham tak kalau malam-malam macam ni kalau doktor melawat di toilet hospital masya-Allah terlalu kotor. Doktor. Terlalu kotor. di hospital. Terlalu, yes sir. Pasal apa bangsa sing ni? Saya tak mau cakap negeri mana right? Tapi macam mana kerajaan boleh Benarkan orang-orang luar ni masuk right? Yang amin pesakit lah pesakit. Dia orang negara Dia orang saya rasa Dia orang dia buang berkata-kata Ada yang parit wahal, Ada tandas Dia akan buang Di parit Di tandas pun dia buang Bukan dalam tandas Tepi-tepi buang Dalam parit Doktor pergi melawat Malam-malam Please, doktor. Ini confirm. Pergilah. Itu saya, doktor. Terima kasih. Dari segi moral kebersihan lah yes. sebenarnya. Yes. Pasal itulah, betul lah saya kata. Bila saya cakap mengenai COVID dan kebersihan. Sebenarnya, mesej dia satu je. Tak perlu benda complicated. Kebersihan je. Kalau kita kata COVID. COVID hantar mesej satu dia kebersihan. Nabi ajar daripada tutup mata sampai cuci berak kita umat Islam actually agent dakwah yang terbaik apabila kita memahami kebersihan dan juga memahami macam mana adab kita sebagai muslim. Kita ni ji sebenarnya kita sebut mengenai Maulidur Rasul, sifat empat nabi, sidik amanah, tabligh fatanah. Tabligh pada kita pun sangat-sangat lemah. Baik yang bercakap ni pun sama. Tak tabligh kita ni tak perlu kita kata kita nak berjaga mailah kita ke masjid tidak tidak. Contoh bila kita kata macam kita kata masjidnya, hotelnya, airportnya, airport dekat Jepun saya pergi, oh, semua orang tahulah orang Jepun selek je pun. Betul? Tapi sebersih-bersih toilet. Sampai boleh tidur. Tapi di Malaysia, saya cakap airport Malaysia sudahlah, sudahlah. Kelantan lah contohnya cakap senang. Bagi contoh. Kan? Saya cakap Kelantan kenapa? Serambi Mekah. Masih lagi tak mencapai tahap itu. Jadi apa yang sebenarnya Allah Ta'ala bagi? Covid ni kebersihan. Dan kebersihan tu sebahagian daripada iman. Dan itu adalah tanggungjawab kita semua sekali. Dia tidak boleh ada wujud satu moral kita kata, aku lebih baik pada orang lain. Aku lebih bersih pada orang lain. Tak kala satu umat tu tercemar, semuanya tercemar. Itu je Allah Ta'ala bagi mesej melalui Covid. Macam mana kita nak fikir sekalipun? So, itu je. Kalau kita tak nak balik kepada apa yang Allah tetapkan, jadi kita eh, sampai bila-bila akan berubah. Selagi kita sikap yang sama, COVID tetap dia sama, selagi itu kita akan lost the battle lah. Jadi lose the battle. Sentiasa kita akan lost the battle. Pasal kita tetap karakter yang sama. Jadi saya mohon maaf, saya minta berhenti sudah. saya lagi terlanjut kata, saya mohon maaf daripada diri saya sendiri kelebihan daripada Allah Ta'ala. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq Widayah. hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.